Selamat petang dan selamat kembali kepada channel saya. Saya adalah Cikgu Darrel dan hari ini saya akan mengajar kamu simple past tense. Kalau kamu masih ingat, pada minggu-minggu yang lepas saya telah mengajar mengenai simple present tense. Jikalau dibandingkan antara simple past dengan simple present, mana satukah yang kamu rasa lebih mudah? Bagi saya, sebenarnya simple past tense adalah lebih senang. Kenapa? Nanti saya akan jelaskan dalam pengajaran saya yang seterusnya. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe. Channel saya dan juga kasih like pada mana-mana video saya. Simple past tense. Simple past tense. Apa masuk past dekat sini? Pas bermaksudnya sudah berlaku. Pada minggu-minggu yang lepas, saya telah mengajar mengenai simple present. Dan kalau kamu masih ingat, simple present adalah perkara yang berlaku setiap satu masa. Dan hari ini, simple past tense pula adalah mengenai perkara yang sudah berlaku. Perkara yang sama saja. Setiap tenses mesti ada jadual lah, seperti yang saya nyatakan pada video yang minggu-minggu lepas. Apakah yang ada dalam subjek pronoun? He, she, it, they, we, I, you. Untuk simple present tense, di sini akan dilakukan pembahagiannya. Akan tetapi, untuk simple past tense, semua adalah seimbang. Kenapa? Karena mereka akan berkongsi kata kerja yang sama. Sebab itulah saya kata, untuk simple past tense adalah lebih senang kerana kamu tidak perlu lagi ingat mana satu subjek pronoun yang boleh digunakan bersama dengan mana satu verb. Jadi di sini, untuk simple past tense, verb dia, semua subjek pronoun berkongsi verb yang sama sahaja. Tapi, jangan lupa, untuk yang verb ini, walaupun semua berkongsi kata kerja yang sama, tetapi kata kerja dalam simple past ada 6 jenis. Dan apa 6 jenis dia? Yang pertama sekali ada tambah di, yang kedua ada tambah di, yang ketiga adalah I, E, I. Dan yang keempat konsonan tambah. Apa maksud itu konsonan? Konsonan adalah dalam huruf abjad adalah G. Dan yang kelima, irregular verb. Apa maksud irregular verb? Irregular verb bermaksud ejaan kata kerja dalam simple past tense adalah berbeza sepenuhnya berbanding dengan kata asalnya. Contoh, kalau kamu tengok sini, play dia tambah ed, tapi kata asalnya tetap wujud di sini. Manakala untuk irregular verb, spoke adalah past tense untuk speak. Tetapi, ejaan speak dengan spoke adalah sangat-sangat berbeza. Sebab itu, ianya dianggap sebagai irregular verb. Dan terakhir sekali adalah no change verb, yang bermaksud kata kerja dia dalam simple past tense adalah tidak bertukar, sama dengan ejaan kata akar. Dan akhir sekali adalah masa. Tadi cikgu kata apa? Simple past tense digunakan untuk perkara yang sudah berlaku. Bagikan contoh masa yang sudah berlaku. Kita mula dengan masa yang paling singkat dahulu. Yang baru berlaku tadi, maksudnya just now. Yesterday, last week, last night, last Friday, last month, the moment ago. Asalkan kamu ada nampak contoh-contoh just now, yesterday, perkataan-perkataan last ini ataupun ada perkataan ago dekat sini, maka ianya sudah bermaksud simple past tense. Jadi nanti kalau dalam ujian, katakan kamu tidak pasti. Kamu tidak pasti ayat tersebut, mereka menggunakan no change verb. Jadi awak tengok contoh masa dia. Sebab kalau kamu tengok dekat no change verb sini, kamu mungkin akan salah anggap dia sebagai ayat simple present. Jadi apabila kamu sudah celaru dengan ciri-ciri pertama dia, ciri-ciri kedua yang kamu boleh rujuk adalah contoh pasarnya. Okay? Sebab dalam satu ayat, radiannya hanya boleh dibuktikan sama ada dengan menggunakan masa ataupun kata kerjanya. Dan seterusnya di sini, macam biasalah untuk kamu membina radian. What? With who? Where? What? Inilah cara-cara untuk menjawab. Sebenarnya benda ini semua sama sahaja, tetapi hanya dari segi susunan subjek pronoun, dari segi bentuk kata kerja dan juga segi contoh masa yang akan berbeza untuk setiap tenses. He invited what? Dapat jawab what tak? Sebab apabila kita sebut tentang invited, invited bermaksud menjemput. Jadi dia menjemput siapa? Okay, dari dekat ini, he invited who? He invited Abi to where? To his birthday party. Tidak semestinya semua soalan ini kamu perlu jawablah. Seperti yang saya katakan pada video minggu-minggu lepas, pilih saja apa yang perlu. Okay? So, saya ada mau pilih who dengan where. Jadi, boleh sudah bina ayatlah. He invited Ali to his birthday party. Suka hati pilih satu masa last week. Jadi, pengajaran saya mengenai simple past tense hari ini akan berhenti di sini saja. Jikalau kamu ada apa-apa masalah ataupun soalan, boleh tinggalkan komen kamu di bawah dan bahagian komen YouTube channel saya. Jangan lupa like video ini dan juga subscribe channel saya. Kita jumpa lagi pada video seterusnya.